Sarina Bashir. Semua tadi berapa? 47 tahun. Akak tahu stokin daripada siapa? Daripada Kak Mazna. Okey. Kak pakai berapa hari? Sebelum tu apa sakit badan kak? Antara sakit je. Jari kaki, bengkok. Lepas tu ulat-ulat air banyak. Berair lah. Memang berair. Selesai. Maksud dia antara dia kaki boleh duduk. Boleh duduk. Kejap kan boleh dia jadi berapa lama ni? Bisa aja. Kalau tidak kejap pusing. Kaki? Kaki pun kering. Yang bengkok dia pun dah boleh. Yang dah lembut. Dah boleh dah lembut. Tak sakit. Dia dah sakit. Oh, sakit eh? Dia macam nak tidih dah. Dia tidih tau. Dia bengkok dia keras. Tak boleh naik tu. Yang kata ulat air? Ulat air dah kering. Bersih ya? Stokin yang pakai ada bau busuk? Tak ada. Akak pun cium stokin. Cium lah. Lepas dia bagi tak basuh, cium. Tak. Sebab tak ada bau. Ada bau. Tiga orang lah pakai. Dua. Okey. Datang kotor pun. Alhamdulillah. Saya doakan akak terus sihat. Lagi stokin pakai setiap hari. Kalau kita dah sihat, sebenarnya apa-apa pun boleh buat. Apa saja boleh makan. Okey, makcik Fatimah.